True color. What Terengganu? Orang Terengganu sebut true color. True color. You know true color? Kami call tak jawab, dia tak datang. Call berkali-kali tak jawab, message tak reply. Maka pegawai tentera pun datang dan minta bersurai. Mereka set up kamera tu, selepas orang ahli politik pergi ke situ, selepas dia beredar sahaja, kamera semua dibuka balik. Di situ ada kamera parti-parti politik dan sebagainya. Ini nak berkempen waktu banjir ke? Nak tunggu dia rasmikan lah, nak print kotak lah, nak itulah, inilah. Lepas tu, bagi barang tak seberapa. Tapi nak ambil gambar, itu yang paling penting. Kamu datang nak bergambar, tak payah bergambar. Dengan kehadiran kamu tak membantu apa pun. Sekadar datang nak menunjukkan keprihatinan. Ada pegawai JKM yang bila saya tengok, nak bercakap pun, mata dia bengkak. Allah Akbar. Dia seorang kena jaga satu PPS. Seorang.